Don't shoot again. Mak, sedikit aku lupa nak beli. Respired lah. Terus smoke pula. Dia smoke saja. Aku tak nampak saja. Epic saja ni. Tengok lah. Kalau otak dia lah. Kiri, kiri kan kau. Kiri kan main. Kami referi. Headshot. Kiri satu top. Open lagi. Alas aku pun lagi kiri. Mana dia? Open. Kiri dia. Kau tengok ada smoke apa sah. Sekali aku smoke. Kiri. Budak ni macam dia tak ambil. Tak turun. Bangang. Baru nak ambil bapak dia. Jalan tempat sama saja. Nasib tak dapat track. Hello. Top kiri. Top kiri ni. Fire in the hole.
kill. Kiriri. Alla här du. Min alla borde. Fire in the headshot. Dedu. Kanan tu. Kiri ni. Kiri gimik. Apa ada? Mana tu? Eh, kiri tu ada lah. Kiri teman kita. Dah. Kiri. Fire in the hole. Tak ambil. Fire in the hole. Kimatul lah. Top van. Best step. Satu. Double kill. Satu.